Assalamualaikum, selamat kembali ke channel Mak Don. Sekali lagi dengan aku Mak Don. Dan kali ni kita nak review sebuah filem Hindustan yang baru keluar tahun ni. Bulan ni, actually bulan lepas lah. Bulan Jun kan. Time Hari Raya yang bertajuk Radhe. Okay, sebelum tu aku nak cakap terima kasih kepada subscriber-subscriber lama. Selamat datang kepada subscriber-subscriber baru. Dan kalau hampa suka dengan konten aku, waktu kat penghujung hampa dah tengok review ni, hampa boleh tekan subscribe. Dan kalau hampa tak suka, tak ada masalah. But still, thank you sebab tonton video ni. Okay, hari ni kita nak sembang pasal filem terbaru Salman Khan yang bertajuk Radhe. Sebelum tu aku nak cakap, pada siapa yang pernah tonton filem Wanted tahun 2009, lakonan Salman Khan juga yang diarahkan oleh Prabhu Deva. Personally, aku rasa yang ni bukan sequel. Untuk menjadikan dia sequel, dia dah lari dengan Wanted yang pertama. Cuma dia kekalkan hero, dia kekalkan dialog je, dia punya punchline tu saja. The rest totally lain. Sebab filem Radhe ni adalah remake kepada filem Korea yang bertajuk The Outlaws tahun 2017. So untuk jadi sequel aku sedap kot. Tapi kalau hampa tengok dalam IMDb, dia punya synopsis macam nak cakap yang ni sequel. But it's okay, personal opinion lah kan. Filem ni diarahkan oleh Prabhu Deva juga. Radhe ni pun diarahkan oleh Prabhu Deva. Lakonan Salman Khan, Jackie Shroff, Disha Patani, Randeep Hooda. Dia punya villain tu. Okay, pada siapa-siapa yang tengok The Outlaws, of course hampa dah tahu synopsis dia, iaitu pasal sekumpulan polis ni dia nak take down sindiket dadah yang berleluasa dekat mereka punya bandar. Dekat bandar tu ada dua kumpulan geng lah, kira geng kan, yang kontrol bandar tu. Tapi pada masa yang sama ada tiga orang ni outsiders yang cuba masuk kat bandar tu dan cuba take over bisnes dadah ni. So pihak polis ni dia dah cuba tangan ni tapi tak berjaya. So they have to call in specialist lah, iaitu Radhe tu sendiri. Tapi untuk The Outlaws, aku rasa dia tak yang hero dia tu bukannya orang luar. Aku rasa hero dia tu memang ada kat situ. Polis tu memang jaga kawasan tu. Sebab tu dia tahu siapa villain kat kawasan tu, siapa ketua geng pun semua. Dan geng-geng tu pun hormat dia. Untuk Radhe ni aku rasa dia cuba ubah sikit. Sebab tu sebab tu ada orang cakap benda ni sequel. Sebab dia macam nak ke arah tu, faham tak? Oh, dia risalah remake ni kita ubahlah sikit-sikit kan. Janji kita beritahu orang kata dia remake. Personally, ini filem paling teruk Salman Khan yang pernah aku tengok. Ada banyak gila filem dia yang aku tak tengok. Cuma the reason why aku tak tengok, sebab dia punya pemilihan filem dari dulu lagi aku tak suka. Pemilihan filem dia ni tak berapa nak best. Macam Salman, macam Shahrukh Khan, dia pandai pilih filem. Dan walaupun selepas tu tahun berapa atau dia dah start flop, dia pilih filem yang tak best, tapi still dia kekalkan satu benda, iaitu muzik dalam cerita tu best. Macam contohnya Harry Met Sejal. Filem tu pun teruk ke, cuma still boleh layan lagi lah. Salman ni filem Race 3 hari tu memang, yang tu memang menyakitkan hati aku dah. Tapi bila keluarnya Radhe ni, Hak ni lagi teruk. Dia macam ni lah. Radhe ni macam seorang fanboy yang suka dengan Salman, yang tak suka dengan Salman. So dia nak buat filem yang mengagungkan Salman. You know, buka baju Salman, tunjuk Salman ni macam superhero. Ada pula masuk dekat satu bangunan tinggi ni melalui cermin, macam dia tengah berlari masuk tau. Lepas tu tengah lari dia boleh ambil kaca, serpihan kaca tadi tu, dia baling dekat penyenayah. I mean like, dalam Wanted benda macam tu ada, cuma dia tak over. Yang dalam Radhe ni memang dia dah over gila. So geli. Cringe. Tu satu. Kedua, sama ada yang tadi tu ataupun sama ada lepas tau kata Most Wanted tu box office. Kalau hampa tengok producer dia apa semua, semua tu ada nama-nama Salman Khan. Lagi pun ni SK Films, Salman Khan Films punya production kan. So sama ada lepas tau Wanted tu box office, so lepas ingat lepas boleh achieve benda yang sama dengan prequel tu, so lepas create a sequel. Sekali flop. Benda ni aku langgan dekat Z5, RM5.05 untuk 28 hari. Tapi hampa boleh tengok 4 jam je. Hampa tengok 2 jam tu habis, hampa boleh ulang balik. Janji 4 jam. Benda ni waste of time. Lakonan yang kekok, storyline yang mengarut, action yang over. Waste of time and waste my money. Kita pick up karakter dulu lah. Disebabkan dia remake, so dia kena explain
background karakter tu dengan lebih jelas. Karakter development tu kena ada, kena tunjuk. Sebab benda ni dah remake kan, jadi hang tak boleh nak buat macam benda ni jadi sequel. Sebab dia dah lari. Karakter dia macam aku cakap tadi lah, nak buat macam superhero lah, apalah. Lepas tu sat-sat dia lawak, sat-sat dia tegah. Dalam wanted dia lawak, cuma dalam wanted tu dia memang a rough cops, faham tak? Bila dia jumpa villain tu, dia ada macam dia stick to his character. Tapi dalam Radir ni, dia macam dah celaru dengan watak dia sendiri. And then all the extra sangat-sangat cringe. Start daripada polis sampai ke jahat yang jaga, yang pemban sidekick Randik Huda tu pun awkward gila. Senang serta karakter dia daripada awal sampai, daripada atas sampai bawah, daripada hero ke villain, semua out lah. Kemudian story, tak payah cakap lah. Cerita tentang, okay aku faham dia remake. The Outlaws tu pun mengarut juga dari segi level take over the business. Tapi Hindustan ni, dia buat benda ni lagi teruk. Dia tak tunjukkan langsung pasipa tiga orang ni manage untuk take over business ni. Dia tak tunjuk langsung yang geng-geng gangster yang ada dua tu fight back, you know. Sebab dalam The Outlaws dia ada agak lah fight back. And then dia ada lah juga tunjuk gangster dia tu. Walaupun dia ada bodoh dia, tapi dia ada gangster dia juga. Dalam Hindustan, hanya tunjukkan yang karakter tu lawak je. Rugi gila. Lepas tu konon-konon nak angkat martabat perempuan. Pada awal dia tu, dia samakan pi bunuh seorang ketua jahat ni sebab ketua jahat tu rogo perempuan tu. And then dia cakap kata pasal hang, takkan hang bunuh pasal seorang perempuan je, dia kata tak, pasal women's lah, women's right kot, something. Tapi hang jadikan heroin dalam filem ni macam sex item je. Hang tak jadikan dia macam betul-betul heroin, macam tak mengangkat martabat wanita. Hang buat dia seksi, hang buat dia modeling, hang tak buat dia do something yang nak menaikkan martabat wanita. Senang cerita, kalau heroin ni kita buang tepi, filem ni tak affect pun. Kiranya Salman Khan tak ada heroin pun tak apa. Banyak masa waste dengan adanya heroin ni. Nonsense gila. Sebab tu aku cakap cerita ni waste of time dan yang paling teruk sekali. Next time kalau director asal dia tak buat sequel, kita janganlah mandai-mandai nak guna karakter tu nak keluarkan sequel pula. Walaupun karakter tu adalah karakter hang, tapi hang pun filem tu sabar. Aku takut kamu tak faham. Untuk maklumat, Wanted tu adalah remake juga. Wanted 2009 tu adalah remake kepada Pokiri Tamil tahun 2007. Director dia Prabhu Deva. Tapi Pokiri Tamil tu pula adalah remake kepada Pokiri Telugu. Tamil Telugu lain eh. The first film adalah Pokiri Telugu. Director dia adalah Puri Jagannath. Kemudian barulah Prabhu Deva ambil untuk buat Pokiri Tamil. Lepas tu hit sebab hero dia Vijay. Dia pun cadang nak buat dekat Salman Khan. And then box office, tempat tu lah dia ingat boleh buat sequel. Sekali flop dekat IMDb, punya teruk filem ni dapat rating 1.8/10. Berbanding The Outlaws Korea tu, dia dapat 7.2/10. Beza dia sangat-sangat banyak. Dan honestly aku rasa Salman Khan ni dah flop teruk kot. Last film dia dapat rating tinggi adalah Bajrangi Baijan tahun 2015 tu, 8/10. Kalau kita tengok few years back, dia punya film, kita ambil Dabang 3 lah baru keluar hari tu. Director dia Prabhu Deva juga. Dabang 3 ni dapat 3/10 saja dekat IMDb. Tahun tu pula dia buat keluar 2 filem Barat tahun 2019 juga, tu pun dapat 4.8. Lepas tu kita tarik ke belakang sikit, Race 3 yang aku cakap teruk gila tu adalah 1.9/10 dekat IMDb. Okay, kita renjak sikit ke belakang sikit lagi yang nak sedapkan hati fan sama Khan ni, Tiger Zindahe. Tiger Zindahe adalah sequel kepada Tiger. Tu pun 5.9/10. Tiger Zindahe memang aku tak suka. Dia macam over, tapi dia ada semangat patriotisme dia. So aku rasa 5.9/10 ni kinda okay lah. Dia tak overrated sangat. Jadi kalau hampa tengok, start daripada 2017 sampai ke 2019, semua tu bawah 6/10. Jadi dekat sini aku nak cakap Salman Khan need to do something lah untuk naikkan dia punya nama balik. Because right now fan dia sendiri pun tak suka dengan filem ni. Dia kena cari filem yang betul-betul dia
throw everything on the table, yang betul-betul tunjukkan yang dia bukan sekadar nak guna nama dia saja, bukan sekadar nak buat duit untuk company dia saja. Dia kena tunjuk yang dia Salman Khan yang dulu lah. Sebab Salman Khan yang dulu okey, Salman Khan yang dulu filem Salman Khan yang dulu bukan karakter dia, aku tak kenal Salman Khan pun dari segi personal life ke apa, tapi filem Salman Khan yang dulu, okey ambil lah filem lah Bajrangi Baijan kot. Bajrangi Baijan pun patriotisme juga, tapi still boleh buat elok gila and then best. Tapi mai kat Tiger Zindahir ni, dia jadi over, dia cari mengarut sikit. Dia jadi cuba nak buat gempak tapi tak jadi. Dan dan Rade ni memang, aduh, aku expect best gila lah. Sebab dia sequel kepada Wanted pada asalnya. Tapi tu dia jadi macam ni. Aku rasa macam, tak tahu nak cakap, aku kecewa. Salman lah, Shahrukh Khan pun lately pun dah makin pelik. Tapi tak seteruk Salman Khan. Mengenai filem banyak gila yang teruk. Itu je lah review daripada aku. Terima kasih sebab tonton. Kita jumpa lagi untuk next video. Duduk rumah semua, jangan lupa hand sanitize tangan selalu, pakai mask, jaga penjarakan sosial dan juga lindungi diri semualah. Senang cerita, kita dah teruk sangat ni, hampir lumpuh frontliners kita. So sama-sama lah bantu. Kita jumpa lagi next video. Bye bye.